Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Nurkistina Atirah bin Tirazali Dan pada hari ini saya akan memuraikan topik kemurungan Kemurungan merupakan salah satu gangguan mental yang semakin meningkat dalam kalangan masyarakat di seluruh dunia Termasuk di Malaysia Menurut Pertubuhan Kesihatan Dunia, dianggarkan 5% orang dewasa mengalami kemurungan. Wanita juga dilaporkan lebih terdedah kepada kemurungan berbanding lelaki. Gangguan ini bukan sahaja menjejaskan emosi dan tingkah laku seseorang, malah boleh membawa kepada risiko bunuh diri jika tidak dirawat dengan betul. Kemurungan dapat didefinisikan sebagai gangguan perasaan seseorang yang menyebabkan seseorang itu merasa sedih berpanjangan, keletihan dan ketiadaan tenaga, cepat marah serta hilang minat dalam aktiviti harian. Ia berlalutan sekurangnya dalam masa dua minggu. Terdapat beberapa jenis kemurungan yang boleh dialami oleh individu. Antaranya ialah gangguan kemurungan utama yang juga dikenali sebagai major depression. Ia dicirikan oleh perasaan sedih yang berterusan, putus asa dan tidak bernilai yang berlangsung sekurang-kurangnya 2 minggu. Simptom ini sering disertai dengan gangguan tidur, kehilangan minat terhadap aktiviti menyeronokkan serta perubahan selera makan. Kedua, gangguan kemurungan berterusan atau distimia ia melibatkan simptom kemurungan yang lebih ringan tetapi berpanjangan sekurang-kurangnya selama 2 tahun. Individu yang mengalaminya mungkin masih menjalani kehidupan seharian namun sering merasa tidak bersemangat dan kurang gembira. Ketiga ialah gangguan afektif bermusim. Simptomnya biasanya timbul pada musim luruh atau musim sejuk disebabkan oleh cahaya siang yang berkurangan. Keadaan ini selalunya akan bertambah baik apabila tiba musim bunga atau musim panas. Keempat, kemurungan prenatal. Ia merangkumi dua keadaan iaitu depresi pranatal yang berlaku semasa kehamilan dan depresi postpartum yang berlaku selepas melahirkan anak. Akhir sekali ialah kemurungan dengan simptom psikotik. Ia merupakan bentuk kemurungan yang teruk dan termasuk simptom psikotik seperti khayalan iaitu kepercayaan palsu yang menyedihkan atau halusinasi iaitu merasakan perkara yang tidak wujud. Antara gejala kemurungan yang lazim dialami oleh individu ialah seperti keletihan iaitu rasa penat yang berpanjangan walaupun selepas berehat. Seterusnya ialah kehilangan minat terhadap aktiviti harian atau perkara yang dahulu menyeronokkan. Seterusnya ialah masalah tidur, sama ada sukar tidur, terjaga terlalu awal atau tidur berlebihan. Seterusnya ialah perubahan personaliti di mana seseorang menjadi mudah marah, sensitif atau menarik diri daripada orang lain. Yang kelima ialah perubahan berat badan sama ada meningkat atau menurun secara mendadak tanpa sebab yang jelas. Yang keenam ialah kesukaran ingatan dan tumpuan menyebabkan individu sukar membuat keputusan atau memberi perhatian. Yang ketujuh ialah perbuatan melulu seperti bertindak tanpa berfikir panjang atau mengambil risiko berbahaya. Yang kelapan membenci diri sendiri termasuk rasa tidak berharga, bersalah atau menyesal secara berlebihan. Dan akhirnya kemahiran psikomotor yang tertangguh di mana pergerakan dan pertuturan menjadi perlahan serta kurang bertenaga. Kejala-kejala ini bukan sekadar tanda kesedihan biasa tetapi petunjuk bahawa seseorang mungkin sedang berdepan dengan kemuruan kemurungan yang serius dan memerlukan perhatian profesional. Antara punca utama kemurungan termasuklah genetik atau faktor keturunan, kedua ketidakseimbangan hormon dalam otak, ketiga trauma awal semasa kanak-kanak, keempat penyalahgunaan dadah, kelima penyakit kronik serta perubahan persekitaran yang memberi tekanan kepada emosi seseorang, contohnya kehilangan orang tersayang. Antara rawatan yang boleh didapati ialah pengambilan ubat anti-depression, psikoterapi, terapi bercakap, sokongan keluarga dan gaya hidup yang sehat dan akhir sekali ialah khidmat kaunseling.